Dekat mana ni? Dekat Sahom Eco Resort. Dia dekat Reggae Bar. Cantiknya cik. Hai, orang Kelantan. Okey ke tak tu? Anjir kan? Thank you Halim. Thank you Mia. Betul ke down order tu? Tak syuting. Tak syuting on. Saja jalan-jalan je. Tunggulah. Haa. Saja-saja. Tak, tak kena tak. Okey, setengah tempat kena banjir. Thank you Halim. Mandi, tengah mandi lah sungai. Kat mana tempat ni cantik? Oh, memang cantik. Ya ke? Mana Aisyah tengah? Oi, banyaknya. Dah datang. Dulu aja. Belah, begitu nak ambil isi. Ha, oh, no. Bagi sudu aja. Untuk pakai dekat rambut boleh ambil warna merun. Untuk warna merun. Habang baik. Hello, yo, kami dekat ni, Sahom Eco Resort. Dekat Kampar Perak. Okay, malam ni siapa yang you all kalau bagi tiket banyak-banyak, malam ni kita nak kita nak buat live, kita nak makan nak dinner exotic. Dinner exotic dia panggil. Dinner exotic, makan landak, makan ayam mutiara, makan rusa. Ada bewok ke? Eh, mana? Kami nak makan sibuk babi. Sibuk babi. Ya, yeah, hello. Wahat, Wawan. Bos. Nak mana ke? Nak mana wangi dia? Nak mana? Ha? Hmm. Ya, alhamdulillah, Allah bagi kita rezeki best. Abang baik. Nak sampai ujian eh. Jalan rendang landak sedap. Oh, iya ke? Tapi tu dia. Buaya sedap. Iya ke Abang Jagung Sezi Sam? Korang pada pandai je korang. Korang pada pandai je korang ni. Eh, tak mahu lah Kelantan. Hujan. Banjir. Kelantan banjir tu, yo. Dekat Sahom. I rasa orang Perak mesti tahu Sahom Eco Resort. Cerita nak inai RM1, sian. Hak yang jual RM10 pun tak untung. Apa lagi nak yang RM1 ambas, sian kami. Mumpul yang gantung. Ya, Singapura hujan tak banjir. Ya ke? Dekat Kampar kan, ya. Rajin dia buat live, no. Abang boy. Hai. Geng, tolong share, geng. Abang nak 8K. Ah, tolong share yo, geng. Kalau abang share 8K, abang nak buat show tang ni. Ah, gitu. Eh, lupa ada ipak dia. Kat tang. Dasyat minta dasyat, Ruby. Dia suami mata pun bau wangi. Wow. Dia gitu. Nak bau kita. Ruby pakai suami mata lah. Rokok. Oh, suami mata bau kita. Dengar sebut perkataan tu. Orang tengah live. Bau, bau, ya. Bau. Aisyah mandi. Wow. Kami pun pandai kereta kuda, ya. Jangan tunjuk. Boleh mamik kita ke? Adik mamik kami ke, dek? Oh, ada lagi. Okey, jom, jom. Naik, naik. Kereta kuda, naik. Weh, laksa tu. Ayuh, kita ingat. Ayuh, kita ingat kuda ni. Weh, laksa tu, laksa je lah. Laksa, bakso apa semua tu. Lan, sak je lan. Kami pindah kuda dulu tau. Ha? Dah lah. Aduh lah, jangan bawa. Dia dah juga. Dia ada lagu dia dah. Dah, nak main ambil kami kau? Nak main ambil kami kau? Ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ma. Putra. Ajar itu pergi makan. Apa-apa, mana, macam mana cuaca best at home? Yo, cuaca apa? Kami bukan luka lustar. Tak, nak tanya kali, Ruby. Okay, nak sayang kali. Nak sayang kali. Takut tinggi bini. Okay. Ni yang buat bini kau elok. Hanya kau duduk kuda tak tentu elok. Halo. Ya, betul. Ada Tafiz kat dalam ni. Boleh, boleh, boleh.
Kejap, pakai cermin mata dulu. Wah, lagu dia dah. Dia buka lah. Okay, 1, 2, 3. Yes, good. Okay. Kicas macam dia mengambil kata. Ya, pergi cas ke? Baiknya adik ni. Ah, kuda ni, Yon. Oh. Haa, ah, ada lagu tau. Minum, Hai, awak. Hai, awak. Ini Zaidin, ini Zaidin. Baik, Yon. Kami tak ada kali main. Mesti tak ada kuda. Jom, bukan. Mana Kak Ruby? Dia pun main kawan langsung daripada sana sini. Yol, kalau siapa nak beli, tekan je ambil kuning, okey? Ha, kita buat live sambil menunjukkan keadaan sini. Kejap je. Sayang, I'm back, okey? Okay. Oh, we'll be back. Masalah tak nampak ni. Lagu sedih, hai. Lagu tak ada peluh. Ha, sampai-sampai tu, kalau siapa nak ini 410, you all tekan beg kuning eh. Rugi kalau tak grab sebab hari ni, okay. Hari ni 27 hari dah. Adik kata kakak dia cantik sangat. Sebab filter. Yo, hari ni dah 7, 8, 9, 30. Lagi 4 hari, kita dah tak join naib. So, kalau you nak, cepat grab. Tekan RM4.13 tu, dua dapat 2 red, 2 merun. Naik kuda. Naik kuda you lah, tunggang gajah ke macam mana? Oi! Naik kuda lah, tunggang gajah pula cerita. I dekat Sahom Eco Valley Resort. Tempat dia besar, you lah. Tengok. Dekat atas. Boleh? Tak kisah, ikut je. Dia beli cak tau, bawa kita. Kan? Beli siapa-siapa beli inai, oi. Ya, betul, cantik ini. Cuaca betul. Ada ulang ni. Ada. Ha? Ada. Tu, dalam tu. Sana. Kion, kalau siapa nak beli untuk buat stok, silakan. Cepat, go rap. Kan? Sebab nanti nak pakai untuk raya. Sekarang ni dia. Kudu ni belot. Oh, laju je kenapa dia laju sangat tu? Kenapa dia laju sangat? Ikut lagu. Belakang rumah saya je saya tanya ke? Oh ya, dia ikut lagu saya rasa kuda. Cuma-cuma dia laju. Cuma-cuma kat sana, mana mungkin dia ambil laju. Dia nak naik bukit, dia ambil laju. Adik jangan bawa dia naik bukit, siap. Putera, pendat kaki dia, adik. Ni rumah kita tu kan, adik? Adik, ni rumah saya yang semalam tu kan, adik? Ni rumah saya yang semalam tu kan? Ya, kan. Ni orang lain masuk pula. Wow, siapa yang bagi tu? Oh. Oh, ayah, ada orang masuk kan? Eh, dia boleh tak pusing? Oh, nak balik ke apa? Ni bukan rumah kami. Oh, okay. Kat mana rumah? Rumah yang tempat tadi. Nak balik, nak minum ayam. Nyok. Nak pergi balik kat tempat ayam nyok tu. Oh, dia ingat rumah kat sini. Kan? Tarik dia ke tempat. Oh, ni budak-budak Tafiz lah. Putra. Putra. Putra tu memang budak dia, nama Iwan. Ya, memang dapat ikan tak Zen tu, haram. Jangan kata ikan siakap ke, ikan keli ke. Ikan belacak pun tak dapat. Hari tu dia hantar sini. Oh, patutlah. Semalam kami duduk sini. Tapi sini dah ada orang booking. Kami duduk kat yang tadi tu. Yang dekat kemah tu. Dekat campsite tu. Tapi sekarang nak pergi dekat air kelapa tu. Nak pergi air kelapa balik tu, adik? Ini rumah you kan, adik?
Pula itu ya, Putra. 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 Nama dia Putra. Faham. Tak faham pun. Sebelah cerita tu Ruby. Oh, flip kamera lah. Tak mana nak flip kamera dah? Bot nak tengok muka air eh? Eh, bukan. Itu N pula. Tak mana flip dia? Betul ke situ? Oh. Tas, tas. Oh, flip kamera. Ya, dia tengah nak turun tu. Dia pun careful juga. Eh, dia pun takut juga ke adik? Ayo. Ramak lah kot dia. Oh, dia pun slow-slow dia hati-hati ya. Oh. Tengahkan kita je hati-hati. Oh, tempat saya pergi back sini. Saya ipoh je kat oi. Mana rumah? Alah, rumah kami. Bukan kat sini, jauh sikit. Oh, bestnya lengah apa kaki kuda tu. Tapi dalam-dalam ni je, Johan. Dalam-dalam ni je. Ada zoo. Ah, ada mini, ada patching zoo. Ha? Oh, ya ke? Ada lah ular. Oh, tak mau tengok lah. Beli. Nak pergi tempat tadi tu balik, dek. Kita nak pergi minum ayak nyok. Rumah kami dekat Riverfront Camping Village. Oh. Tak tahu yang tadi kita pergi tu apa? Itu dia ada surau. Hmm. Ah, surau, tu, floating tak, surau. Tak tahu tak ni dah. Tak ada. Tahu. Adik, macam mana nak topi kecil tu, dek? Topi kecil tu ada orang. Orang dia dah balik. Oh. Pukul dia. Tak ada. Jom main pagi tu sempat, kalau sempat. You all. Kat mana ni cerita sahabat Eco Resort? Di mana tau ayat nyong kelapa hampa? Yeah. Oh, yelah. Patutlah. Di mana ni? Di Kampar. Sahom Eco Village Resort. Cik, cerita tunjuk orang yang bawa tu. Amboi, nak tengok orang yang bawa pula. Iwan nama dia pemalu orangnya. Kita nak pergi duduk tepi tasik. Kita nak naik Flying Fox, you all. Going on. Taklah kita nak pergi main minum ayat nyok. Tadi Zain duduk pancing kat situ. Tak tahu. Itu ayat rumah. Itu yang murahnya ayat rasa. Itu yang murah. Dia macam... dia macam rumah batu. Rumah batu. Risau dia bawa pergi. Pergi apa tu menokok je tu. Yes, awak ikut resort. Dengar lagu sempoi je. Apa? Iwan, terima kasih. Bye, thank you Putra. Nama dia Putra, you all. Nama dia Putra. Iwan, main minum ajak dia main. Sayang, gimana? Sayang, bagaimana sayang? Arbok lah tu. Cik nak pergi kamera sekejap. No, kan bising lagi kuat. Cik tahu main rumah kami kat Meru je. Jauh betul. Meru tu jauh. Ha, dekat lah, siam. Loh, tuduh kami dah herok dah weh. Tu dia tak mau minum malam. Mana? Budak nama Iwan. Iwan! Budak apa Iwan? Minum ayah nyok. Main minum ayah nyok, adik. Tu budak Tafiz. Main minum ayah nyok. Dia kata apa? Dia kata Abang Lan suruh buat atuk KFC. Apa? Abang Lan suruh buat atuk KFC. Oh, cepat. Cepat dah dah payment. Thank you. Sedia-sedia mula, 30. Oh, apa dia? Jumpa Abang dekat Seri Indah Mulia. Tengok tu. Apa my way, Seri Indah Mulia, please don't forget. On 30-31, first 2004, I stay in Ipoh Stadium in Mudra. Please coming. I want to give special for you, for souvenir for 2004. Please come. My booth. I want to give you it.
Nak pergi makan free. Oh, siapa nak makan free? Oh, pergi dekat bus lah, bebek. Sebut pasal tu. Eh, siapa nak makan, tak payah bayar. Gitu. Ha. Ha. Assalamualaikum. Pedio. Lah, Pak Bem. Apa tu dah? Cepat. Siapa nak ini empat, sepuluh, empat, sepuluh. Cepat. Cepat, sepuluh, you all. Ha, you all tak nak grab, nanti kita tak tunjuk lagi kawasan-kawasan kat sini. Ah, gitu. Hai Norma. Hai Mustafa. Thank you. Thank you, you all. Ina dah sampai, Fida? Ina dah sampai ke? Tu Zim, saya dia pergi mana apa tu? Yang lain main ayat sungai. Kami dah main ayat sungai, apa ni, berpaluh lah. Tak larat lah. Dia pun main ayat sungai. Hai. Ina segoh hampa, berdikal, lelelele, berkel-belel. Berkel, ha? Eh, dia kata kalau nak ni, dia pun beli kopi. Geram tu, ada yang tak habis tu, tak dapat. Ya, Amerah Jambu. View sungai cantik, betul. Kita dapat view sungai. Kita kemah ada. Alhamdulillah. No fine, Roslan. Thank you. Kembali luka peluk. Hai, cepat. Duk tak apa, duk dengan cerita je. Oh, ini Jim Thompson. Ya, brand dia tengok tu. Brand Jim Thompson. Lepas sampai bila besok right. Balik dah. Ayah, udah ayah. Hai sayang. Hai. Cakap gajah. Cakap gajah lah ni apa? Kamu cakap gajah ni. Aduh. Ha, tak apa. Ni kita tak tahu Cik Tomai tu. Yang mana budak-budak tu?